undang-undang perbekalan 2022 bajet 2022 peringkat jawatankuasa diluluskan Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Kamal Firman Shah Kamaludin. Ini berita parlimen. Dewan Rakyat hari ini meluluskan rang undang-undang perbekalan 2022, bajet 2022 peringkat jawatan kuasa. Rang undang-undang itu diluluskan setelah melalui 13 hari tempoh perbahasan dan penggulungan sejak 22 November lalu bagi setiap kementerian terlibat. Dan bagi tujuan dan butiran perbelanjaan pembangunan yang dinyatakan di bawah maksud pembangunan atau P dalam senarai anggaran perbelanjaan persekutuan 2022 yang dibentangkan sebagai kertas perintah 32 tahun 2021 adalah diuntukkan di bawah maksud-maksud yang berkenaan jumlah-jumlah yang bersetentangan dengan butiran-butiran itu di ruangan 6 dan 7 senarai tersebut hendaklah disahkan. Al Alih-alih yang berhormat yang bersetuju kata bersetuju. Yang tidak kata tidak lebih suara yang bersetuju maka usul disetujukan saya mohon memaklumkan iaitu jawatan kuasa... Bajet 2022 yang dibentangkan Menteri Kewangan Datuk Seri Tengku Zafrul Tengku Abdul Aziz pada 29 Oktober lalu menyediakan peruntukan keseluruhan berjumlah RM332.1 bilion ringgit terbesar dalam sejarah belanjawan negara dengan matlamat memulihkan ekonomi kesan pandemik COVID-19. Dewan Raya meluluskan bajet 2022 di peringkat dasar pada 18 November selepas dibahaskan selama tujuh hari bermula 1 November dan melalui sesi pengumuman mulai 15 November. Konsep sekolahku sejahtera akan diperkenal. Menteri Kanan Pendidikan Dato Dr Muhammad Radzi Jini berkata, ia mempunyai 14 elemen yang akan diterapkan oleh guru secara tidak langsung di sekolah. penerapan elemen nilai-nilai murni ini dibuat secara natural, dibuat secara alami di mana sebagai contoh kita saya sebut tadi bahawa rasional anak-anak kita tidak didedahkan di peringkat awal tentang keperluan untuk membuat sesuatu keputusan dengan rasional. Apa yang berlaku kalau kita ingat uh, dalam kes buli ini ataupun dalam kes buli-buli yang sebelum ini termasuklah yang melibatkan arwah Zul Farhan bahawa kalau mereka memikirkan secara rasional mereka tahu tindakan mereka itu adalah tindakan yang tidak betul kesan pada diri mereka kesan pada keluarga mereka kesan pada masa depan mereka adalah amat besar dan pada masa yang sama kesan pada sahabat-sahabat dan rekan mereka juga adalah amat besar insya-Allah dalam masa terdekat kita akan turun ke bawah menceritakan bahawa pada masa ini kita mahukan anak-anak kita bukan sahaja menumpukan pada pendidikan akademik semata-mata tetapi mereka memahami konsep-konsep penting dalam kehidupan. Boleh berkata demikian ketika menggulung perbahasan rang undang-undang perbekalan 2022 peringkat jawatankuasa bagi Kementerian Pendidikan. Mengulas selanjut, Datuk Dr. Radzi berkata KPM kini di peringkat akhir untuk mengadakan sesi libat urus yang antara lain bagi membendung gejala budi dalam kalangan pelajar. ini ianya bukanlah satu mata pelajaran baru tetapi ianya merupakan penerapan nilai-nilai murni yang seperti mana yang disebut oleh ramai ahli yang berhormat tadi bahawa anak-anak kita ini perlu diterapkan dengan nilai-nilai murni sewaktu mereka berada pada peringkat awal persekolahan. Jika kita lihat antara komponen dalam konteks buli ini sebagai contoh apabila ramai anak-anak kita yang tidak bertindak secara rasional masing-masing mengambil tindakan merasakan mereka dalam kelompok yang ramai bahawa mereka boleh membuli sahabat-sahabat lain dan keadaan ini menyebabkan bahawa antara punca yang membawa kepada keadaan yang ada pada hari ini adalah anak-anak kita tak mengambil kira bahawa apa yang dilakukan itu adalah sesuatu yang tidak betul. Begitu juga rasa empati, rasa untuk memahami apakah perasaan mereka yang dibuli, mereka yang dipukul kadar keboleh pasaran graduan pada tahun lalu adalah sebanyak 84.4%. Menteri Pengajian Tinggi Datuk Seri Dr. Nuraini Ahmad ketika menggulung perbahasan berkata, daripada jumlah itu, 60% adalah graduan bekerja. 17.8% pula melanjutkan pelajaran. 2% sedang meningkatkan kemahiran. 4.6% pula sedang menunggu penempatan pekerjaan. daripada 60% graduan bekerja 13.1% merupakan graduan uh, universiti awam yang bekerja sendiri atau terlibat dalam bidang uh, keusahawanan. KPT memang sentiasa melibatkan uh, ataupun menggalakkan penglibatan industri ataupun agensi daripada uh, pelbagai pihak uh, dalam nak memastikan kecemerlangan penyelidikan uh, agar penyelidikan itu memberi impak kepada masyarakat dan juga negara. Terima kasih Abang Ahmad Batu. Dalam pada itu, KPT terus beratkan penerapan bidang keusahawanan dalam kalangan graduan. Kita telah bangunkan pelan tindakan keusahawanan institusi pendidikan tinggi 2021-2025 dan dalam, dalam waktu yang sama juga kita menerapkan elemen keusahawanan merentasi kurikulum dan bidang pengajian dan melaksanakan rangka kerja penjana pekerjaan dan menyediakan inkubator keusahawanan. KPT terus bekerjasama dengan Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi dalam program pembiayaan mikro buat para graduan yang mencuburi bidang keusahawanan. Kementerian Pengajian Tinggi KPT dalam pertimbangan melanjutkan moratorium kenaikan bayaran yuran institusi pengajian tinggi swasta IPTS. Jelas Datuk Seri Dr. Nuraide, moratorium berkenaan telah dilaksanakan bermula 1 Jun tahun lalu dan akan berakhir pada 31 Disember ini. Dalam pada itu, pihaknya terus memohon pertimbangan IPTS untuk memberi diskaun yuran kepada pelajar atas dasar keprihatinan dan cakna kebajikan pelajar. ada juga engagement awal yang telah dilaksanakan oleh KPT bersama dengan IPTS ini dan ada setengah hampir semua IPTS yang berkemampuan telah memberikan diskaun dan juga pengurangan yuran dan insentif-insentif lain kepada para pelajar. Dalam pada itu KPT telah melaksanakan pengurangan yuran sebanyak 20% di institusi pengajian tinggi awam negara bagi sesi 2021-2022. Melalui sesi perbahasan, kes buli di sekolah disentuh oleh beberapa ahli parlimen. Ahli parlimen Tampin, Datuk Dr. Hassan Bahrom mahu Kementerian Pendidikan menyelesaikan isu tersebut secara menyeluruh. Saya melihat soal buli di sekolah ini menjadi tren di dalam masyarakat kita pada hari ini. Justru itu, saya mengharapkan supaya kerajaan untuk menyelesaikan masalah ini secara tuntas dalam perkara yang bersangkut paut dengan disiplin di sekolah-sekolah. Dalam masa sama, ahli parlimen Tampin itu mencadangkan supaya semua upacara rasmi seperti mesyuarat, seminar serta persidangan meja bulat dikelolakan dalam bahasa Melayu. Beliau berharap seluruh rakyat menggunakan bahasa Melayu sepenuhnya dalam berkomunikasi serta kajian menyeluruh dibuat berkaitan sikap rakyat dalam membudayakan bahasa kebangsaan. Ahli Parlimen Jempol Dato Salim Sharif berharap bantuan awal persekolahan RM150 yang diumumkan dalam bajet 2022 mencapai objektifnya iaitu membantu individu yang benar-benar memerlukan. Sehubungan itu, beliau mencadangkan Kementerian Pendidikan supaya mengubah syarat dan kriteria kelayakan penerima bantuan selain perlu diperkasa dari semasa ke semasa. Kementerian tidak boleh mengukur kepada pendapatan kasar bulanan sahaja. Kementerian perlu melihat dengan cara yang lebih meluas iaitu dengan mengambil kira kadar tanggungan dan bilangan anak yang masih bersekolah. Begitu juga individu yang menjalankan perniagaan sendiri tanpa slip gaji. Bantuan awal persekolahan ini bakal memanfaatkan 3 juta murid yang layak melibatkan peruntukan 450 juta ringgit. Ahli Parlimen Sabah Bernam, Datuk Muhammad Fasyah Muhammad Fakih pula membangkitkan isu pengeliran ke sekolah secara bersemuka. Dewan dimaklumkan tumpuan perlu diberi kepada kualiti pentaksiran dan peperiksaan. Justru, beliau mencadangkan supaya semua pelajar dibenarkan hadir serentak ke sekolah semasa pentaksiran dan peperiksaan dijalankan. Terus dibangkitkan peruntukan RM1.3 bilion ringgit dalam bajet 2022 bagi mengubah suai serta menaik taraf sokongan pendidikan. Saya ingin membangkitkan keperluan menaik taraf bilik-bilik guru supaya lebih kondesif kepada guru. Ini termasuklah menyediakan komputer yang mencukupi untuk guru-guru. Bilik-bilik guru juga sewajarnya dipasang pengawal dingin dan lain-lain kemudahan yang diperlukan. Kredit bagi subjek keusahawanan di institusi pengajian tinggi awam IPTA harus ditambah dan diwajibkan bagi setiap peringkat pengajian. Daripada ijazah misalnya 10%, jika ijazah 120 kredit, 12 kredit uh, diwajibkan. Diploma kalau 90 kredit, 9 kredit diwajibkan dan sijil daripada 60 kredit, 6 kredit diwajibkan supaya Keluaran universiti awam ini boleh bekerja sendiri boleh, dan tak mereka tak tidak perlu makan gaji. Dalam pada itu, beliau memuji Menteri Pengajian Tinggi, Datuk Seri Noraini Ahmad yang telah menubuhkan Akreditasi Pengalaman Pembelajaran Terdahulu, APEL dan memohon penjelasan berkaitan pencapaiannya setakat ini. Beliau akui APEL merupakan satu langkah yang baik kerana mengiktiraf pengalaman dan kepakaran individu dalam sesuatu bidang. Semua kementerian yang melaksanakan program keusahawanan diharap dapat memastikan kejayaan peserta mereka, terutama daripada kalangan peserta graduan IPTA agar sekaligus dapat membolehkan mereka bekerja selain makan gaji. Bagi tahun 2020, 84% keboleh pasaran graduan Institut Pendidikan Tinggi. Namun kalau kita cross-check ataupun rujuk silang dengan uh, ratusan graduan di universiti awam yang mendapat pekerjaan pada tahun convocation jauh lebih rendah Tan Sri Pengerusi. 59.7%. Jadi saya ingin tanya kepada kementerian, bagaimanakah kita ingin laksanakan ataupun nak pastikan perkara ini dapat kita atasi dengan segera? Ketua Perangkawan Malaysia, Datuk Seri Dr. Muhammad Uzir Mahidin menyatakan bahawa kesan kepada pasaran buruh telah menyebabkan bilangan siswazah menganggur meningkat ketara sebanyak 22.5%. Jadi sudah pasti di sana terdapat strategi kementerian. Sementara itu ahli parlimen Tumpat Datuk Che Abdullah Matnawi membangkitkan isu keperluan silibus IPTM. Beliau berharap jawatankuasa mesyuarat saringan awal meneliti keperluan silibus IPTA berdasarkan keperluan kritikal profesion tertentu. Apakah mengambil kira senarai pekerjaan kritikal? Saya ingin mengetahui apakah kajian-kajian dibuat terhadap perubahan silibus bagi memenuhi pekerjaan kritikal dan perancangan semasa bagi meneliti penstrukturan silibus selaras dengan pendekatan terhadap revolusi industri 4.0. Dalam isu ini Tuan Seri Pengerusi saya ingin mengetahui perkembangan inisiatif kurikulum tersedia masa hadapan yang berasaskan kepada kurikulum lentur dan organik serta pendekatan yang lebih holistik. Tarik pelajar asing menyambung pengajian di Malaysia. Pegawai-pegawai pendidikan yang bertugas di luar negara antara lainnya berperanan mempromosi IPTN negara kepada pelajar asing. Ahli Parlimen Jerlun, Datuk Seri Mokris Mahathir terus mengambil contoh negara-negara luar dalam menarik minat pelajar asing menyambung pengajian di IPT mereka. Bahawa negara-negara seperti Australia, New Zealand, United Kingdom, Baru-baru ini telah mengurangkan uh, yuran mereka, malah ada juga yang menawarkan uh, peluang pekerjaan selepas bergraduasi. Uh, juga uh, ada juga prospek untuk mendapat um, apa ni status penduduk tetap dan juga keluarga-negaraan. Uh, keluarga Saya ingin bertanya, apakah kelebihan? universiti-universiti kita yang kita tawarkan kepada pelajar-pelajar asing ini berbanding dengan negara-negara tersebut bertemu kembali. Kaedah dinamik digunakan bagi menguruskan pandemik COVID-19 dalam negara. Jelas Timbalan Menteri Kesihatan, Datuk Dr. Nor Azmi Ghazali. Pendekatan itu dilaksana bagi menyesuaikan dengan keadaan semasa, terutama kemunculan varian baru yang lebih berbahaya. Ha, maknanya, dari masa ke semasa, KKM akan akan memikirkan secara detail, secara mendalam apakah tindakan yang patut dibuat pada sesuatu ketika. Contohnya, hari ini apabila kita dapat dengar uh, varian Omicron eh, yang telah ada di 43 negara hari ini dan ada 8 negara yang telah kita kita adakan sekatan sementara negara-negara di Afrika Selatan dan sebagainya dan juga ada 5 negara yang kita adakan yang telah ada uh, Uh, apa tu kes-kes uh, uh, Macron ini di dalam komuniti maka ada sekata-sekatannya jadi apa yang kita buat ialah contohnya dari segi uh, pengujian ini adalah lebih uh, lebih detail lagi Pihak KKM juga sudah merangka strategi pengujian COVID-19 kebangsaan yang merangkumi keperluan ujian saringan COVID-19 secara umum ketika negara beralih ke fasa endemik. Beliau menjawab soalan tambahan Senator Lim Hu Ying yang ingin tahu rancangan kerajaan dalam berhadapan varian baru COVID-19. Malaysia tidak melaksanakan kajian keberkesanan vaksin terhadap varian Omicron. Berikutan hanya terdapat satu kes dalam negara. Jelas Timbalan Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Datuk Ahmad Amzat Hashim buat masa ini pengambilan dos penggalak adalah langkah terbaik bagi meningkatkan imunisasi tubuh. Kita belum ada kajian untuk dalam negara kita tentang vaksin yang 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 kita gunakan ini keberkesanan terhadap omicron yang dalam negara kita. Walaubagaimanapun apa ni menurut maklumat yang ada pada saya kajian di peringkat antarabangsa mendapati bahawa uh, penggunaan uh, boost uh, uh, apa ni uh, dos penggalak didapati berkesan untuk menangani uh, virus uh, uh, jenis uh, omicron ini. Beliau menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Pontian, Datuk Seri Ahmad Maslan. Pada 3 Disember lalu, Malaysia merekodkan kes pertama positif varian Omicron melibatkan seorang pengembara bukan warga negara berusia 19 tahun. 65,189 permohonan bantuan khas COVID-19 diterima setakat 6 Disember lalu dengan 22,336 permohonan diluluskan melibatkan bantuan sebanyak 28.6 juta ringgit. Okay, malam Menteri di Jabatan Perdana Menteri Tugas-Tugas Khas, Datuk Masura Muhammad Yazid berkata, bagi bantuan khas pengurusan kematian COVID-19 pula, daripada 24,305 permohonan diterima, 11,816 permohonan diluluskan melibatkan bantuan 59.08 juta ringgit. tiada peruntukan khusus pada 2022 daripada kerajaan bagi bantuan ini kerana ia menggunakan tabung Covid-19 Natma yang menerima sumbangan daripada orang ramai, entiti korporat, institusi diraja dan anggota pentadbiran. Sehingga kini kerajaan telah memberi sumbangan awal berjumlah 61 juta dan sekiranya berlaku gelombang seterusnya, kerajaan akan menambah dana bagi menampung keperluan sekiranya baki tabung COVID-19 Natma tidak lagi mencukupi untuk membuat bayaran. Jika terdapat permohonan bantuan dalam kawasan ahli parlimen yang masih belum dihantar, mereka disarankan mengemukakan permohonan itu terus kepada beliau. Datuk Mastura menjawab pertanyaan ahli parlimen Kota Melaka, Hu Poi Tiong. Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi MOSTI sedang membangunkan rangka tindakan sektor angkasa komprehensif iaitu Malaysia Space Exploration 2030 Malaysia Space X 2030 dalam membangunkan industri angkasa negara. Rangka tindakan itu menggariskan strategi untuk tempoh 10 tahun bagi memacu pertumbuhan sektor angkasa selain mewujudkan ekosistem angkasa negara yang mampan. Jelas Dato' Ahmad Amzad, ia juga selaras dengan pelaksanaan Dasar Angkasa Negara DAN 2030, khususnya teras keempat, iaitu menyumbang kepada ekonomi dan kesejahteraan negara. Program ini akan dilaksanakan melalui kaedah public-private partnership dengan izin. Ia bertujuan untuk mewujudkan peluang kerjasama strategik antara kerajaan dan industri tempatan di dalam pembangunan teknologi satelit buatan tempatan. Program ini berpotensi untuk meningkatkan pertumbuhan industri pembuatan komponen satelit, industri hiliran berasaskan data berteraskan teknologi angkasa dan industri sampingan. Beliau menjawab pertanyaan ahli Parlimen Setiu Shah Zulkir Nain Abdul Kadir. Kerajaan melalui Suruhanjaya Security Malaysia SC giat menjalankan inisiatif pemerkasaan dan pendidikan pelaburan bagi membolehkan rakyat Malaysia membuat keputusan pelaburan yang berhemah dan bijak. Menurut Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Ekonomi, Datuk Idin Shazli Sih, Usaha tersebut antara lain dilaksanakan melalui InvestSmart yang dilancarkan oleh SC pada tahun 2014. Semenjak dilancarkan, InvestSmart telah melaksanakan pelbagai program dan inisiatif pendidikan pelaburan percuma merangkumi jutaan masyarakat di bandar dan di luar bandar. Semasa pandemik COVID-19, inisiatif-inisiatif ini dilakukan secara dalam talian melalui acara pendidikan pelaburan tahunan seperti virtual invest smart fest dan web sinar Sina pendidikan pelaburan. Beliau berkata antara komponen penting dalam program pendidikan pelaburan adalah memberi kesedaran bagaimana untuk mengenal pasti dan mengelakkan diri dari terjebak dengan skim penipuan pelaburan serta kepentingan perancangan kewangan. Kerajaan juga melaksanakan inisiatif khusus untuk meningkatkan kesedaran masyarakat dalam bidang teknologi kewangan fintech termasuklah penganjuran persidangan tahunan fintech SCXSC. Datuk Eden menjawab pertanyaan ahli Parlimen Jerantut, Datuk Ahmad Nazlan Idris. Peruntukan insentif pengeluaran getah IPG dijangka meningkat lebih tinggi jika harga getah asli dunia mengalami tren penurunan mendadak jauh di bawah paras harga pengaktifan PHP IPG. Timbalan Menteri Perusahaan, Peladangan dan Komoditi, Datuk Seri Dr. Wee Jack Seng, sehubungan itu berkata, kerajaan perlu memperhalusi cadangan kenaikan PHP IPG bagi mengelak beban kewangan lebih besar kepada kerajaan di samping menjaga kebajikan pekebun kecil serta industri getah negara. Pada tahun 2020, pengurangan getah negara berjumlah 514,702 tan dengan 458,281 tan atau 89% dihasilkan oleh sektor pekebun kecil. Sekiranya pengurangan sekiranya pengurangan pekebun pengurang kecil getah berjumlah 500,000 tan setahun dan purata harga di adalah di bawah RM2.50 sekilo adalah dianggarkan RM1 bilion setahun pertukaran tambahan yang diperlukan sekiranya paras harga penatifan atau PHP IPG dinaikkan kepada RM3.50 sekilo. Datuk Seri Dr. Wee menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Sik Ahmad Tarmizi Sulaiman. Kementerian Kerja Raya melalui Jabatan Kerja Raya Malaysia JKR melaksanakan inisiatif penggunaan tenaga hijau bagi lampu jalan solar LED untuk projek jambatan di Jalan Persekutuan sejak 2018. Timbalan Menterinya, Datuk Arthur Joseph Kuru berkata, ia didapati mengurangkan pelepasan karbon yang boleh mencemarkan alam sekitar, tiada bil elektrik bulanan dan mengurangkan kes vandalisme ke atas aset kerajaan. Hasil pelaksanaan projek perintis lampu jalan solar LED ini, pihak JKR telah memulakan pemasangan untuk jalan selain daripada jalan persekutuan iaitu jalan luar bandar, jalan kampung di penempatan orang asal dan jalan yang jauh yang tiada sumber bekalan elektrik. Pihak JKR juga telah melaksanakan pemasangan lampu jalan solar LED di kawasan perbandaran seperti di negeri Selangor yang mempunyai kejadian kecurian kabel yang tinggi. Bagi jalan persekutuan yang lain, penggunaan lampu cekap tenaga LED telah dilaksanakan sebagai salah satu inisiatif hijau. Selain jalan raya, inisiatif yang sama dipraktikkan untuk papan tanda jalan raya di lokasi yang bersesuaian. Dato' Arthur menjawab pertanyaan ahli parlimen Temerloh, Dato' Muhammad Anwar Tahir. Kerajaan akan terus melaksanakan dasar proaktif dalam usaha menarik masuk pelaburan berkualiti dan berimpak tinggi ke dalam negara. Jelas Timbalan Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri, Datuk Lim Ban Hong. Antara inisiatif tersebut ialah penubuhan Pejabat Pelaburan Digital, DIO, menubuhkan pejabat pelaburan digital dengan izin Digital Investment Office di bawah rangka tindakan ekonomi digital bagi memperkukuhkan daya saing Malaysia dalam menghadapi gelombang transformasi digital. Kerajaan juga akan meneruskan penawaran insentif bagi menarik pelaburan langsung asing FDI di bawah penjana merangkumi pakej pengecualian cukai istimewa. Ini bagi menggalakkan syarikat asing memindahkan operasi mereka ke Malaysia atau menjalankan pelaburan baharu dalam sektor perkilangan dan perkhidmatan serta menjadikan Malaysia sebagai pusat rangkaian bekalan antarabangsa. Beliau menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Macang, Dato' Ahmad Jazlan Yaakob. 12.63 juta ringgit diperuntuk bagi memperkukuh pembangunan industri halal negara tahun 2022. Ia merangkumi projek di bawah seliaan Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri sebanyak 3.9 juta ringgit, Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi 5.1 juta ringgit dan Jabatan Perdana Menteri 3.63 juta ringgit. Projek-projek pembangunan industri halal yang dijalankan di bawah RMK 12 untuk mempertingkatkan industri halal adalah seperti berikut. Pertama, projek pembangunan kompetensi modal insan dan pengetahuan sektorial halal yang merangkumi aktiviti menginstitusi dan pembangunan kandungan ke arah peningkatan kompetensi modal insan dan pengetahuan industri halal Malaysia. Kumpulan sasar adalah bakat dalam industri halal dan juga institusi-institusi berkaitan industri halal negara. Jumlah peruntukan bagi program ini untuk RMK12 adalah 10 juta, sejumlah 100 ribu telah diperuntukkan bagi tahun 2021. Beliau berkata langkah itu dijangka meningkatkan sumbangan industri halal kepada keluaran dalam negara kasar KDNK sebanyak 8.1% dan menjana pendapatan ekspor sebanyak RM56 bilion ringgit pada tahun 2025. Datuk Lim menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Wangsa Maju, Datin Dr. Tan Yi Kiu. Baik, Berita Parlimen 13 Disember berakhir di sini. Keluarga Malaysia terus amalkan kawalan kendiri dan patuhi SOP ditetapkan bagi mengekang penularan COVID-19 yang sahih di Berita RTM. Saya Kamal Firman Syah Kamaluddin. Assalamualaikum dan salam hormat.